Ni konten lah. Konten lah. Oh, Gartiun. Gartiun. Lupa duk tanya sangat apa. Lupa duk Allah. Lupa duk tanya sangat. Apa 68 kan? 68 jet 6. 68 jet 6 bila nak reno kan? Yang ni terreno. Kali. Dah betul kan rumah? Ha? Dah betul kan rumah? Betul lah. Pagi tadi kita kena hujan. Hari ini bukan hujan lagi. Oh, gila. Tapi lulus lah. Motor Jero kena hujan dalam sana. Jom, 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 jom. Kena reno. Sekejap, Mat. Okey, house power 30.55. Okey. So apa yang abang detect? Okey, so sekarang ni motor ada vibration. Vibration, okey. Vibration, lepas tu knocking ah. Knocking ah, kena buat dia. Okey, so knocking sebab apa? Walaupun saya boleh tarik lah, tapi sampai 10,000 je saya tarik. Sebab saya initialnya tu saya bagi rendah dulu lah. Okey, okey. Bagi so, macam macam ikut-ikut macam atas mesin reno ni, bila macam knocking ni kita boleh tahu kan. Okey. Tapi dia dalam beberapa saat je tu, so kita boleh boleh lepas minyak lah. Tapi kalau kata contoh garis duk balon naik rock ni, house power tak cukup gini. Ya, boleh lagi kan. Tak cukup gini. Dia kena lebih gini kan. Bila kata duk balon naik juga, akan berderai. Okey. Akan berderai kan. Tapi dari segi sebelum ni garis sendiri mungkin ada video review. Ada. Okey, video ride bobok apa semua, yang tu bawah semua dah clear dah lah. Clear dah, okey. Nak start pun timing senang. Alright. Semua senang dah, okay lah. Rambut idle pun yang apa ya, tapi kuda idle kuda tu semua saya dah buat function dah. Okey. So tak ada masalah. Okay, maksudnya dari segi setting untuk umur ni kita no issue at all lah. No issue dah, okey. Cuma sekarang ni engine lah, kalau kata nak tahan balik buka ah. Buka buat balik ah, check balik ah. Ha, balik buka check sebab knocking ah, knocking. Knocking, knocking okay dengan vibration. Okey bang, sebenarnya motor ni spek saya sengaja buat. Okey, memang dah pakat dengan Noh dah. Depa pun tahu yang apa kita gunakan barang tu baki full. Okey. Orang kata apa? Cuma Noh buka kawah sikit je. Ini ialah semua tak buka apa. Oh. Maksudnya saya try dan tengok adakah barang tu baki ni kita kalau customer beli dia buat terus masuk terus macam tu macam mana. Oh. So kita dapat result lah memang. So resultnya abang kata knocking. Okay. And then mungkin gensap kena buat balancing lah. Kena static balancing. Static balancing lah tempat tu lah. Okey. Sebab dia vibrate eh. So kita dapat sikit data geng. Ha, inilah function yang saya buat benda ni. Bukannya sebenarnya kita boleh buat terus, tapi kita nak tengok adakah barang tu kalau contoh mungkin ada setengah customer dia nak cepat nak PMP terus masuk. So ini result dia. Macam contoh kita tune dengan gerah naik elok. Elok kan. Tak ada masalah. Power semua ada kan. Tadi video ada ambil masa yang saya food ambil sampling ada kan. So lepas boleh tengok memang tak ada bobok lah. Power pun ada. Cuma knocking kena pun. Orang kata apa, memang boleh kata kita boleh finalize barang tu baki ni dia kena touch up sikit lah. Kena buat apa-apa sikit baru dia sedap kan. Kena touch up lah kira. Alright. Maksudnya dari segi tahan tak tahan tu hangpa tengok video saya full throttle lah, bukan kata ni kan. Okay. Cuma dekat ujung knocking, so kita cut dekat 10,000 lebih lah.
Alright. Sebab kalau nak bagi full takut sekejap lagi. Yalah, berderai lah. Okay, kita dapat, faham. Dapat bola tangguh bercuah. Tak apa, kita settlekan isu ni lah. Okay, thank you abang kan. Alright, ngam. Alright, ngam. Usah risau. Motor tak knocking tak apa. Janji ni dia. Makan kita makan dulu. Motor kita hantar bengkel, kita biar biar dia buka balik. Janji kita makan dulu. Jadi kenyang. Jadi kenyang, perut happy. Balik bidok. Balik bidok. Jadi aja. Oi. Jom ni. Tak apa dah basuh ni boleh. Okey, kita nak balik. Dah saya makan tadi, baliklah. Okey, so motor ni dah berjaya mendapatkan 30 horsepower tapi belum cukup lagi. Nak kena settlekan masalah knocking dan juga mungkin apa, kena start bawah, nak kena buat static balancing. Okay, tengoklah macam mana nanti. Mungkin kalau kena start bawah tu tak buat static pun, mungkin saya akan untuk orang apa, kita buat buka head lah. Nak check knocking, settle issue dulu. Okay, so bawah motor ni macam abang kata, bawa untuk bawah tak ada masalah. Okay, and then lepas tu cuma jangan lock lah. Kalau lock takut dia ni ignition pun abang dah buat set bagi rendah sikit. So untuk safe sikit lah, at least kita boleh walk balik. So terbukti lah. So kita dah try. Maksudnya memang kena ada buka-buka sikit baru ngam. Okay, tak apa, tak kalut, tak ada masalah. Motor ni pun sekarang ni YM pun tengah pack lagi motor. Team member punya motor 2 biji pun tengah nak buat. So bagi settle yang tu dulu, nanti baru kita tolak motor ni lah. So motor ni consider baru settle lebih kurang dalam 70% lah, senang kata. Baru settle 70%, kita dapat 70 horsepower. Kita akan cuba buat sampai dapat full. Alright, so saya kata saya akan buat sampai dapat puas hati. Start pun senang, alhamdulillah. Jom 30 suara, kita pulang. Jom. Oh, tak ada keluar ni. Okay. Woo, sejuk. Sungai Loken. Sungai Loken lah, tak payah masak airway lah. Bukan boleh test tu, motor tak settle je. Alright. Dah hilang popok. So macam bakal beritahu, motor ni nak bawa pun boleh, tak ada masalah. Okay, cuma kita kena buka head balik lah. Right, sebab dapat detect lebih kurang dalam 1 saat 2 saat tu dia knocking. So abang kan terus rendahkan dia punya ignition dan juga dia buat sikit lah adjustment untuk saya bawa balik motor. Okay, so far motor ni macam abang kan beritahu, kalau takkan nak main macam ni boleh, memang boleh. Cuma tak dibenarkan lock throttle lah. Kalau lock throttle memang akan berderai lah, sebab abang knocking pun semua tu. So bagus lah kita dapat macam input macam ni. So at least kita tahu, kita boleh agak motor kita macam mana. Okay, kita tak over lock. Kadang-kadang ni motor knocking kita tak, kita pun orang tak apa tak cam. Macam abang bagi tahu tadi, kalau exhaust open memang payah nak cam lah. Exhaust open, macam saya pakai exhaust HPSP ni, kita boleh dengar. Sebab tu saya pakai exhaust sini untuk detect dulu apa-apa masalah. Lepas ni kalau contoh anda kata dah settle semua, rasanya dah tak ada apa lah masalah, dah settle semuanya, saya akan beralih ke exhaust open lah. Don't worry. So tak apa, motor ni mungkin akan direhatkan sebentar, sebab saya nak masuk slot dalam nak buka head apa semua tu. Sekarang ni bengkel tengah busy, so kita relax dulu. Sekarang ni saya nak layan ride je. Okay, tak apa, ride kita boleh ride dengan motor ni boleh, tak ada masalah. Cuma tak boleh lock throttle lah. Tapi tengoklah, kalau ada short ride saya akan bawa motor ni lah. Tapi kalau untuk long ride saya akan bawa Joker ataupun Venom. Alright, so tak ada masalah. Okay, slow-slow, kita tak kalut pun. Nak buat spike jet rock ni pun tak kalut sebenarnya. Itu pun tadi 30 suara baru sejuk. Baru apa,
separuh lah senang kata kan. Abang kata power dah ada ni, power main ni, cuma knocking. Ah, tu je, power dah main, cuma knocking. Ah, it, ya macam tu pun kita dah happy dah dengar. Ah, okey, power dah main, okey. Ah, janganlah dahlah knocking, lepas tu power tak sampai pula. Tak syok ah. Apa pun motor Alip juga yang padu. Eh? 65 jet ah. Tak ada knocking, tak ada apa. Kenapa mati enjin? Aku mau bunyi kot. Awak mati enjin? Masuk ayang eh. Eh, masuk ayang ada kan? Tadi duduk nak bawa umur kan? Tak bawa umur. Tak bawa umur lah. Motor Alip juga okey. 29 horsepower, 65 jet 4. Tak ada apa. Pulas eh. Sabar. Tak siap weh. Kita settle masalah tu nanti. Kita race. Eh. Sekarang sejuk kan. Oh, kalau kena hujan tak pakai lag. Kita tenang babe. Kita rider babe. Motor sejuk. Motor juga. SUV mana ramai bagi tahu apa dia semua ada. Sedap. Tapi dia gegam tadi settle. Nanti kita cuba settle. Mungkin kita tukar satu set yang wide ke. Lama ni dia bagi salam pengenalan. Lepas ni nak ride, dia tahu lah si hujan ni. Tu lah. Temperature pun cantik geng, 64. Cun-cun. Jom. Haa, motor ni tok dia 25. 25 tok. 25 tok kuat oh. Boleh main pick up oh. Haa, mana ajak saya race 1 kilo. Eh, 1 kilo jangan. Nak ajak saya race 500 meter saya on lah. Oh, banjir mat. Banjir mat. Banjir mat. Jumat. Tapi rasa macam boleh duduk total ni. Tak iyalah. Bagi settle tu. So far motor ni tak ada masalah. Masalah no knocking lah tu. Alright guys. So sejuk. Allah khabar. Ok lah, saya pun rasa video saya sampai setakat ni ikut. Kalau tak ada apa-apa pun, mungkin saya nak tunggu slot untuk saya masukkan motor saya lah. Kalau ada slot boleh lah. Sebab just nak buka dan mungkin clearkan masalah knocking tu lah. Dan lepas tu should be no problem. Macam grand start tu tengok lah, nak buat static balancing ke ataupun tidak. Nanti kita tengok, mungkin ni akan buka kot. Sejuk ke? Dah lama tak nak sejuk ni geng. Okeylah, saya puas video saya sampai sekarang ni kot. Kalau ada apa-apa saya sambung, mungkin saya sambung dengan video-video lain. Kalau tak ada, sampai sini ni kot. Terima kasih menonton. Sampai dewasa, jangan lupa like, comment, share dan juga subscribe. Jumpa apa semua next video, okey? Kita tengok nanti. Kita akan komplikkan sniper punya masalah. So far, okey, temperature pun ngam. Okey, yang penting temperature, saya suka. Temperature ngam, tak ada masalah. Kita tak kalut pula. Yang sikit-sikit tu kita buat lah. Okey, jom. Assalamualaikum. Bye bye.